Assalamualaikum guys. So hari ni saya akan ajar korang untuk setting air untuk ikan laga, okay? So bahan yang penting yang kita perlukan ialah antiklorin. Okay, antiklorin ni saya gunakan Hypo. Hypo ni murah aje, dalam RM5 rasa satu pack macam ni, RM5. Okay, yang biasa dekat kedai ikan dia jual macam ni. Tapi yang ni saya tak suggestkan untuk gunalah, sebab kalau dia terlebih dia bahaya. Okay, okay, so saya akan ajar korang cara-cara untuk setting air. Okay, so sekarang ni saya nak tukar air ikan. Okay, air ni dah seminggu lebih saya tak tukar. Okay, so saya nak tukar ke dalam air ni. Okay, dalam air ni ini ialah air klorin. Okay, so kalau nak bela ikan ke apa, memang air memang tak kena tak ada klorin. Okay, so saya akan gunakan Hypo, nampak? Sebiji. Sebiji Hypo. Saya letak je dalam ni. So saya kacau. Biar dia larut. Biar dia larut. Biar dia larut eh. So bila dah larut, okay, so air ni kita dah boleh guna. Okay, kalau nak bagi ikan tu selesa, saya letakkan ni Akira. Okay, saya letakkan beberapa titik. Untuk yang biasa beberapa titik, tapi kalau untuk groom, saya guna banyak sikit lah. Nampak? Okay, ya, ini saja yang penting. Okay, nampak? Okay, ini saja yang penting untuk ikan. So boleh masuk letak ikan. Contoh eh, yep. Okay, ini saja yang penting. So saya dah boleh masukkan ikan. Susah pula. Okay, boleh masukkan ikan. So untuk kuatkan dia punya finish, untuk kuatkan dia punya tulang, saya gunakan flare ni. Saya gunakan flare untuk kuatkan dia punya tulang dan dia punya ekor semua. Saya letakkan 9 titik. 9 titik yang saya letak. Okey, dan last sekali saya akan letakkan Beta Vita. Okey, korang boleh nampak fungsi dia, benefit dia. Untuk buatkan dia aktif dan cergas. Okay, so Beta Vita ni saya letak dalam 3 titik dalam satu food tank ni. Okay, itu saja. Okay, so sekarang dah siap untuk set up air yang baru. Ini saja bahan-bahan yang penting yang untuk mengaktifkan ikan. So kalau korang nak cari barang-barang ni, korang boleh cari dalam FB ke, Shopee ke. Okay, nampak ikan. Cergas lah. Okay, itu saja saya nak ajar korang cara-cara untuk set up air. So korang jangan lupa komen, like dan juga share video ni. Dan korang jangan lupa untuk subscribe saya punya YouTube channel. I should fuck her in the best.